Persatuan Pusat Beli-belah PPK merayu kerajaan untuk membenarkan semua pusat membeli-belah dan rangkaian runcit dibuka semula pada 15 Julai ini atau apabila sasaran 10% vaksinasi tercapai. Presiden Tan Sri Teo Chiang Kok berkata hampir 500,000 pekerja yang terlibat dalam industri berkenaan dikhuatiri bakal diberhentikan jika pusat membeli-belah dan rangkaian runcit gulung tikar akibat masalah aliran tunai yang kritikal. We hope that a review can be done quickly so that we can all reopen and we try and recover with the opportunity to recover. Otherwise, if the patient gets more sick, there's no chance of recovery. That's the important message. Beliau berkata demikian pada sidang media yang diadakan secara maya. Katanya orang ramai perlu menerima hakikat COVID-19 akan kekal menjadi sebahagian daripada kehidupan.